Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi wa tamassaka bisunnatihi wa ihtada bihadihi ila yaumiddin, amma ba'. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sekali lagi pada pagi ini dalam suasana kita berhari raya menyambut Aidil Adha dan sebahagian daripada kita sedang menunaikan ibadah korban. Kita bertemu di ruang udara pada pagi ini dalam siri kuliah duha kita, membicarakan hadis-hadis yang berkaitan dengan keindahan dan kecantikan Islam. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, di antara keindahan dan kecantikan Islam ialah Islam agama yang sangat mementingkan janji dan menunaikan amanah. Ya. Dan perkara ini ditekankan oleh Islam kepada semua penganutnya supaya sentiasa memandang berat persoalan amanah dan sentiasa memandang berat persoalan menunaikan janji. Dan itulah di antara keindahan Islam, dan itulah di antara kecantikan dan keindahan umat Islam. Apabila mereka beramal dengan Islam, apabila mereka melaksanakan ajaran Islam dalam hidup mereka, mereka akan menjadi seorang yang sangat amanah, dan mereka akan menjadi seorang yang sentiasa berpegang kepada janji. Untuk itu muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita akan melihat sebuah hadis Nabi SAW daripada Anas bin Malik. Anas bin Malik qala ma khatabana Nabi sallallahu alaihi wasallam illa qala la imana liman la amanata. La imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, berkata Anas bahawa Nabi SAW tidak pernah berkhutbah di hadapan kami. Nabi tidak pernah berkhutbah di hadapan kami kecuali baginda menyatakan dengan kata-kata la imana liman la amanata lahu. Tidak ada iman ataupun tidak sempurna iman bagi orang yang tiada amanah. Orang yang tidak amanah. Tidak sempurna iman bagi orang yang tidak amanah. Wala dina, dan tidak ada agama ataupun tidak sempurna agama. Liman la ahda lahu, bagi sesiapa yang tidak memenuhi janji. Bagi sesiapa yang tidak memenuhi janji. Hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad, hadis yang ke 11,935, dan hadis ini hadis yang mempunyai isnad yang saqah. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, menjaga amanah adalah sebahagian daripada iman. Orang yang beriman, dia akan memandang berat persoalan menjaga amanah, dan tidak sempurna iman. La imana, tidak sempurna iman bagi seseorang yang tidak menunaikan amanah, bagi seseorang yang tidak menjaga amanah, bagi seseorang yang tidak menunaikan amanah. La imana lahu, tidak ada iman baginya ataupun tidak sempurna iman baginya. Ini di antara perkara yang dipesan sangat oleh Nabi SAW dalam hadis-hadis baginda, dan menjadi satu kewajipan kepada kita, umat Islam, orang Islam, untuk menunaikan amanah, menjaga amanah kepada
yang berhak kepada orang yang berhak, kepada orang yang diberikan amanah kepada kita. Ada orang yang diberikan amanah dengan kedudukan, maka hendaklah dia menjaga kedudukan tersebut. Ada orang yang diberikan amanah, ya, menjaga ataupun dengan anak-anak, maka hendaklah dia menjaga, ya, anak-anaknya dengan baik, mentarbiah anak dengan baik. Ya. Jadi setiap amanah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita, tunaikan dia dengan sebaik-baiknya. Si amanah yang diberikan oleh orang kepada kita, maka tunaikan amanah tersebut, laksanakan amanah tersebut dengan sebaik-baiknya. Kenapa? Kerana dia ada hubungan, ya, dengan apa yang Allah Ta'ala sebut dalam surah An-Nisa ayat 58. Ya, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Yang maksudnya, sesungguhnya Allah menyuruh kamu supaya menyerahkan segala amanah kepada ahlinya. Allah telah menyuruh kita menyerahkan amanah itu kepada ahlinya, ya, yang berhak menerimanya, yang berhak menerima amanah tersebut, yang mampu menerima amanah tersebut. Jadi ini di antara kita kata apa yang Allah Ta'ala titik beratkan, ya, dalam kehidupan kita dalam soal amanah ini. Walaupun hari ini muslimin muslimat sekalian, setengah manusia memandang amanah ini satu benda yang ringan, mudah, ya. Tapi bagi kita orang yang beriman, bagi kita orang Islam, mesti melihat bahawa persoalan amanah ini adalah persoalan yang besar, ya, persoalan yang hebat, persoalan yang tinggi, ya. Orang yang tidak menyempurnakan amanah, orang yang tidak menyempurnakan amanah, seperti contohnya amanah kepimpinan, adalah orang-orang yang bersifat dengan sifat munafik, ya. Orang yang tidak menyempurnakan amanah, diberikan kepadanya kepimpinan, dilantik dia menjadi pemimpin, tapi dia tidak amanah dengan lantikan tersebut, dengan kepimpinan tersebut, ya. Mereka menggunakan kepimpinan itu untuk kita kata mencari glamorous, menjadi seorang yang glamour. Orang yang berikan amanah, dengan amanah tersebut, dengan diberikan amanah kepimpinan, dengan amanah kepimpinan tersebut, dia mengumpul kekayaan, ya, mengumpul kekayaan, mengumpul kita kata penyokong, dengan tidak menunaikan amanah tersebut dengan sebaik-baiknya, maka orang ini adalah orang yang bersifat dengan sifat munafik. Nah, ini di antara perkara yang perlu disedari oleh kita orang-orang yang beriman kepada Allah SWT, khususnya orang-orang yang diberikan amanah kepimpinan. Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran menyebutkan, dalam membicarakan tentang janji ini, Allah Ta'ala sebut wa'ufu bi'ahdillah iza ahadtum, ya, dan sempurnakanlah janji, sempurnakanlah janji dan perintah-perintah Allah apabila kamu berjanji. Bila kamu berjanji, maka tunaikan janji tersebut, ya. Kenapa? Kerana orang yang tidak menunaikan janji, orang yang tidak memenuhi janji, maka tidak sempurna agama baginya, ya, agamanya tidak sempurna, ya, apabila dia tidak menunaikan janji, ya. Sedangkan janji itu adalah sesuatu yang sangat penting, ya, sangat penting. Dan Allah Subhanahu Wa Taala sendiri, ya, akan tidak sekali-kali kita kata memungkiri janjinya, ya. Allah Ta'ala tidak sekali-kali memungkiri janji. Innallaha la yukhliful mi'ad, ya, Allah Ta'ala tidak memungkiri janji. Allah Ta'ala akan, ya, Allah Ta'ala berjanji untuk memasukkan orang yang beriman dalam syurga dan memasukkan orang yang durhaka dalam neraka. Allah Ta'ala tunaikan janji. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Allah Ta'ala menunaikan janji, ya. Maka bagi kita sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mesti melihat bahawa menunaikan janji ini adalah salah satu daripada, ya, kita kata keimanan kita, tanda dan bukti keimanan kita
kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjaga amanah dan menunaikan janji adalah ciri orang yang beriman yang berjaya. Menunaikan amanah, menjaga amanah dan menunaikan janji adalah ciri seorang yang beriman yang berjaya. Ini Allah Ta'ala telah sebut di dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ke-8. Ketika mana Allah SWT membicarakan qad aflahal mu'minun. Sesungguhnya berjayalah orang-orang yang beriman. Siapa orang yang berjaya itu? Walladzina hum li'amanatihim wa ahdihim ra'un. Iaitulah orang-orang yang menjaga amanah dan janjinya. Orang yang menjaga amanah dan menunaikan janji, dia adalah orang yang berjaya, kata Allah. Yang berjaya di dunia dan berjaya di hari akhirat. Berjaya di dunia, dia dihormati, dia disanjung, dia disayangi, dia dikasihi, punyai ramai sahabat, ramai teman, ya. Dan di hari akhirat dia berjaya mendapat dan oleh nikmat Allah Subhanahu wa taala, iaitulah syurga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka beruntunglah orang yang menjaga janjinya, ya, menunaikan janjinya dan menjaga amanah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya dan amanah yang diberikan oleh manusia kepadanya. Ya. Sebab itu muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Ya. Kalau kita meneliti kepada sirah Rasulullah, kita akan dapati bahawa Nabi seorang manusia, seorang insan yang sangat menjaga amanah. Sehingga orang-orang yang bukan Islam, orang-orang Quraisy pada waktu itu lebih percaya, ya, tentang amanahnya Nabi berbanding dengan kepada orang-orang Quraisy sendiri. Sebab itu mereka orang Quraisy apabila ingin menyimpan barang, baginda beri pada Nabi untuk simpan. Baginda suruh Nabi simpan. Sedangkan mereka punyai ramai, ya, orang-orang yang hebat-hebat di kalangan mereka, tapi mereka lebih mempercayai, ya, tentang kejujuran, tentang sifat amanah yang ada pada Nabi. Ini akhlak yang ditunjukkan oleh Nabi. Dan baginda seorang yang sangat menjaga janji, ya, seorang yang menepati janji. Ya, diceritakan bagaimana Nabi pernah berjanji dengan seseorang, sehingga Nabi menunggu orang tersebut, ya, di tempat yang dijanjikan sehingga kepada beberapa hari. Jadi itu kita lihat, ya, kita lihat bagaimana, ya, baginda seorang yang sangat menepati janji. Maka bagi kita orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita mestilah menghayati dan melarutkan sifat-sifat ini dalam diri kita, dalam kehidupan kita, dalam tingkah laku kita, dalam, ya, kita kata amalan kita seharian, iaitu menunaikan janji dan menjaga amanah. Oleh itu muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, jadilah kita ini orang yang sempurna iman. Ya, jadilah kita orang yang mempunyai iman yang sempurna. Bagaimana? Dengan kita, ya, menjaga, menyempurnakan amanah dan janji kita. Jadilah kita orang yang sempurna agama dengan kita menjaga amanah dan janji kita. InsyaAllah mudah-mudahan Allah SWT berikan kepada kita kekuatan untuk kita dapat sama-sama menjaga dua perkara ini, menyempurnakan dua perkara ini dalam diri kita, dan mudah-mudahan insya-Allah Allah SWT akan memberkati kehidupan kita. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah yang kurang daripada kelemahan dan kekurangan sesendiri, mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita bersama. Ma asabana min hasanatin faminallah wa ma asabana sayyi'atin famin anfusina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.